Hello dan selamat kembali ke satu lagi episod Jom Main Motorsport Manager. So kita dapat first place untuk kali pertama dalam season ini. Tapi kereta nak kena repair. Oh, kereta ni sekarang repair 2 hari eh. Dia bukan tak boleh siap dalam satu hari yang sama lagi. Right, so kita dapat duit last time, so tak kita boleh boleh buat parts lagi tak? Ni kasi red zone tinggi ni bahaya pasal nanti dia cepat rosak tak pasal kalau red zone dia senang breakdown kan pasal ni bahaya so, macam ni so next punya nanti kita boleh buat bawah ni boleh dapat advantage on the wet tire and inter. Sekejap, one second. Ambil barang dalam store tu pas kan? Barang panjang. Vacuum lah. Sikat ni. Sorry. Okay. 600,000 aku rasa dia bagi. Ya, boleh buat. So, aku rasa macam basically kita kena spam buat apa ni ya? Buat parts selagi dia punya chairman tak marah aku rasa okay. So, still improving yang parts-parts ni. Kasi kau dah boleh start buat ni, but no, macam ni still nak macam ni because priority aku rasa reliability dulu. Kau buat one by one, kau improve parts yang yang baru-baru je. Okay, brake siap. So now kau nak improve brake yang baru. Don't need this. Take this. Kesedi pun boleh stop buat masa ni. Focus on this tu. Kalau kau buat macam ni. Okay. Kalau kau nak design gearbox dia bagi tak? Mesti tak bagi. Acceleration 30, acceleration 40. Ini memang kalau kita buat ni kita tak boleh pakai dulu. Memang kita kena improve reliability dia dulu baru tu boleh pakai. But pasal baloi pasal ni akan laju gila gearbox ni. Tapi pasal tak dia tak bagi buat pasal 1 juta. Ya, tak cukup. Dia tak bagi spend. So tunggu after next race lah. Sponsor kita okey ke? Ni aku dah tak sabar nak tunggu dia habis sebab tu supaya kita boleh ambil sponsor baru. Pada dapat sponsor baru boleh cari yang bagi duit upfront. Pasal aku rasa kita perlukan duit upfront. Next race ni aku rasa susah sikit. Oh, aku asalkan tambah race ni semua aku okey je. Yes. Okay, ada vote tambah race. Apa ni?
Tapi aku tak nak stay. Macam aku tak kisah sangat ni. Aku nak part yang kau tukar rule. Aku tak nak guna yang wing apa semua tu. Vote for. Kalah ni. Oh, menang. Okay, so tambah risk Vancouver. Walaupun Vancouver bukan Europe. Sama juga macam yang Jepun bukan Europe. Okay. Right, traveling to Milan. Okay. Aku rasa kita boleh, kita start boleh buat macam ni ya. So now next year's car lebih sikit. Okay. So kita tak seuntung yang kita harapkan, but it's okay. Akan hujan masa race. That's not good. Okay, kita ada parts baru. So macam ni. Kau dapat higher performance lah. Apa lagi yang kau nak? Kan, performance kau lagi bawah. Apa lagi yang kau nak wine? No more crashes. No more crashes. Okay, ni aku rasa acceleration penting. Ya, acceleration penting. Aku rasa ni kita boleh dominate. Okay, kau set up. Kasi kau perlukan Nova sini dan kau perlukan more acceleration. Kau pun lebih kurang sama aku rasa. Kau perlukan lebih setia. Oh, try macam ni. Kau macam biasa kau no, actually pakai pakai soft lah. Aku rasa penting soft lah. Acceleration penting ya. Okay, too much angle. Aku akan fix. Alright, too short, too much angle. Landing spot on. Kau akan masuk pit dulu.
much angle and everything. So, kasi kita nak default balik. Handling how? Macam ni. Try macam ni. Okay, speed balance is bad. Aku rasa dia tak nak tu sangat. Pasal dia still perlukan top speed juga aku rasa. Like this. Naik balik. Macam ni. Little bit more downforce. Little bit. Handling, try tengok. Aku estimate akan ada komplain lagi. Is it better? Is it worse? Okay. Bisa boleh break. Okay, handling is bad. Tapi tadi punya okay. Tak, kalau macam ni tak nak. So handling dia nak naik macam ni. Speed balance also naik macam ni. Downforce macam ni. Doesn't make sense to me. Okay, dapat excellent at least. Okay, handling kat sini. So aku rasa dia, yang lagi satu pun sama kak. Okay, aku rasa dia perlukan top speed lah. Setup yang betul. Tak, kita kena potong macam ni. Tunjukkan kita speed tak bagus. Aku rasa mungkin dapat setup engine. But not sure though. Mungkin pasal aku rasa ada yang still kuning lagi. Kuning oren lagi. Alright. So dua-dua ada point. So dua-dua probably start belakang. Aku rasa serial start belakang sekali pasal dia point paling banyak. Soft stop legend.
Kau pakai soft restrict. Okay, this is actually okay. Ada nah. Okay, aku rasa biarkan macam ni. Aku tak nak kacau. Okay, soft fuel 7, okay good. Ada yang lagi bagus sebelum ni? Tak ada. Okay, this should be good enough lah kot. Let's go. Start bawah ni. 14 dan 20. Kereta yang team ni punya punya setup bagus lah, pasal aku rasa dia macam dia power bila dia straight. Kita punya straight agak bahaya, agak tak berapa bagus. Try tengok Ahmed. Ah shit, hujan. Jap. Cancel jap. Dia dah terlepas ke? Shit, dah terlepas. Perlu cepat pasal dua-dua nak masuk. Okay, so sekarang aku nak kau slow sikit supaya supaya kau nanti tak beratur kat dalam pit. Ya, Matt masuk pit dulu. Okay, boleh. Space is okay. Oh man. Kita kena bantai. Ingat nombor 7 tak ada point tau. Semua orang start conserve tayar. Masa kau boleh hide. Masa hujan ni menyarinya ya. Kita tak ada acceleration lah. Top speed kita memang tinggi, tapi acceleration kita tak ada.
Actually kita ya tak ada solution, tak ada kerja. Pasal bila straight line memang kita orang lain kerja kita. How about kau speed? Okay. Zip makin lebat atau tak makin lebat? Okay, kau patut masuk pit lepas ni kot. Just fuel, more fuel. Parts okay. Okay, safe. Okay, kau tengah leading, aku nak kau speed gila-gila. Now kau punya turn pula. Ah, tak ada acceleration. Okay, kau masuk pit. You need to masuk pit. Minyak kau. Minyak kau cukup ke? Jangan bagi, jangan bagi, jangan bagi, jangan bagi, jangan bagi. Ah, kena potong. No, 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 no. Terah. Jauh boleh tinggal. Aku rasa dan hujan dah nak stop. Dan nanti kita rasa kita patut cepat-cepat tukar dry tire balik. Ya. Aku rasa hujan akan stop. Okay. Go. Kau start dulu. Kau keluar nanti kau terus tukar tire. Aku rasa diorang ni, diorang still akan tukar inter kan. So nanti diorang tukar inter, dia akan keluar. Lepas tu nanti diorang kena tukar balik dry tyre. Ya, aku rasa kita dapat advantage yang tu. Oh shit, diorang tukar dry. So diorang tak tertipu. Okay, aku rasa kau pit sekarang. Kau tukar soft supaya next lap nanti serial boleh tukar. Tanggung, tanggung, tanggung. Okay, kau bom. Lepas ni nanti kau pula tukar. Oh.
Okay. Tukar soft fuel. Tanggung, tanggung. Third place not so shabby. Oh, jangan risau, sekejap lagi dia bakal kering. Ya, yeah, Dias dia pakai inter. So nanti dia akan kena potong. Rasa kau boleh start slow down. Actually minyak tak boleh slow down. Pasal kita tinggal lagi berapa? Lagi 5 lap. Kita punya minyak cukup untuk 6. Just jaga tayar je sekarang. Ah. Sikit lagi, sikit lagi. You know what? Have to. Janganlah potong balik. Kan nak repair kereta. Seram. Kau punya. Patut tanggung je lah. No. Two more laps. Ah, critical. Problem, push. Come on, don't die on me. Ya, patutnya Ahmed kita buat benda yang sama. It's okay, lesson learned. First and last. Oh well. So, orang lain migrator semua rosak agak. So sebab tu eh. It's okay, at least kita dapat first place. I don't think we have fastest lap. Oh, kita dapat faster slap, right? So, Cyril akan jadi jatuh lagi ke belakang lagi. At least Ahmed tak belakang sangat. Dia ada kat depan sikit. So, Cyril first place kan sekarang. Ranking. Ya, 24 point. Dua kali dia first. Dan yang first race tu dia accident. Alright. Kita selesa di hadapan. Tak sia-sia tukar scoring point. Apa scoring rule?
Okay. Down lagi. Tapi kali ni masalah aku. Masalah aku pergi hantar dia masuk pit. Pasal sebenarnya aku takut dia punya engine meletup je. Okay. Asia Pacific. Right, zero first. Jauh di hadapan. Kita pun tim pun agak jauh di hadapan. Alright guys, setakat ni dulu episode kali ini. Kita berjumpa lagi dalam episode akan datang. Subscribe ke channel aku untuk tengok lebih banyak video daripada aku. Kalau suka video ni boleh klik like. Kalau tak suka, button dislike ada di sebelahnya. Dan kalau ada apa-apa yang korang nak sampaikan, boleh tinggalkan dalam komen di bawah. Aku jumpa korang dalam episode akan datang nanti. Take care. Jumpa lagi.